Saya sudah lupa ayah saya macam mana. Saya doa saya kena belajar rajin-rajin, boleh pergi kerja, dapat duit banyak, boleh jaga mak.今年九岁的山姆甘刚放学回家就拿起扫把准备做家务。虽然年纪小，但家务几乎由他来担。saya kena buat banyak kerja, sapu rumah, mop lantai, basuh baju, cuci mangkuk, tukar ikan, semua kena buat.每天要把屋子打扫得一尘不染，山姆甘难道没有一点怨言吗？干爹哥，干爹干爹，阿弟妈让，哎呦，马上回家了，马上收了，妈，哎呦，困难了，妈，是不是他知道我现在在生病？哎呦，啊，slow， 我才知道他在妈在生病，怎么办？我才能明白。山姆甘的妈妈苏加塔有长短足，更患有严重哮喘，三年前还动过乳房纤维腺瘤手术。Ini pun susah nak nafas, doktor saya pesan sudah lemah, doktor saya punya ni operate lagi, tak boleh angkat berat-berat semua, memang tak boleh buat kerja. 山姆甘的妈妈病情不轻，哮喘发作时，甚至有两个星期不能起床。Saya ada risau. Mak saya sakit teruk, tak boleh bangun. Nafas pun tak boleh. Teruk. Dia balik sekolah, dia letak beg, dia terus masuk bilik. Mak, mak dah makan. Mak nak apa-apa tak? Itu yang saya rasa terasa. Alamak, adik saya sendiri pun tak pernah tanya macam tu.Dia balik sekolah memang tak makan masa saya sakit sebab tak ada makan. Dia tahan lapar. Dia tahan lapar, dia minum air suam saja. Sebab tak ada apa, minum air suam, dia settlekan kerja rumah dulu. Air er 对山姆甘来说已习以为常。妈妈在年轻时遇人不熟，爱上一个酗酒又不工作的先生，两母子三餐常没着落。saya dulu susah makan pagi tak ada, makan malam pun makan nasi dengan garam, air pat, bawang merah.Tak bayar sewa, tak bayar air, api, makan. Anak saya sudah bersalin kecil nak minum susu, kita pakai susu tin. Kadang-kadang dia pergi, suami saya pergi curi dekat kedai pun ada. Makin lama dia suruh dera saya. Pukul saya, pukul anak. Dah last tengok dia bawa mak saya pergi ke lemak sana, hutan. Dia mahu ragut mak saya punya rantai. Dia mahu buat kerja tak seronok lah dekat mak saya.Mak saya jerit dekat situ 5 pagi. Berapa bulan saja mak saya sudah meninggal. Mungkin dia fikir benda apa tak tahulah. Dia sudah meninggal.
saya pun sudah tak mau hidup dengan dia lagi. Saya memang kesian dengan mak saya. Kalau saya, mak saya kalau cakap duduk sini, cegahkan suami, saya kalau duduk sini, mak saya hidup lagi. Memang mak saya sayang dekat saya, kalau saya tak bohong. Itu saya cakap satu saja dekat anak saya. Mak sanggup jaga Syamugam. Apa Syamugam nak? Mak akan kumpul duit sikit-sikit pun, mak beli Syamugam. Syamugam jangan ingat tak ada ayah. Ayah dah mati, ingat macam tu saja. Ayah macam ni tak payah, saya cakap. Saya sudah lupa ayah saya macam mana. Bapa saya tak pergi kerja. Tak ada makan. Itu saya tak suka. Saya tak ingat jumpa, nak jumpa bapa.没有爸爸的山姆甘成了同学取笑和捉弄的对象。Sekarang saya pergi kantin, ada budak cubit saya. Kadang tolak dekat tangga pun ada. Dia jatuh kadang luka sikit-sikit adalah. Cikgu suruh cakap saya, dia cakap. Dia cakap. Saya tak ada ayah. Apa perasaan? Sedih. Kadang menangis cakap kat saya, mak ayah katakan berubah lagi ke mak, ayah katakan terima kita lagi ke mak. Dia kata ada juga. Kita kata, cakap kat sekolah, ayah sudah tak ada, memang tak ada. Mak ada, mak baik, cakap macam tu cukup.虽然在学校受到排挤，但山姆甘没有放弃对学习的热忱，反而更加努力。山姆甘sangat aktif dalam pembelajaran. Dari tahun satu sampai sekarang dia yang nombor satu dalam kelas. Dia kalau bagi aktiviti dia habiskan, tapi dia hantar lambat sebab saya tanya dia, dia kata nak perfect, dia nak cantik warna cantik-cantik, lepas tu nak bagi saya. Tulisan dia tu cantik, nampak cantik. Shan Mu Gan 如此努力不懈，因为他内心有一个强大的信念。Saya kena datang sekolah baru boleh belajar rajin-rajin, baru boleh kerja, boleh jaga mak, atuk, pakcik, semua boleh jaga. Kenapa you nak jaga mak, nak jaga atuk? Mak susah. Sui ran jiu jiu sui.但山姆甘肩上扛的是妈妈深切的期望。Boleh dia belajar, dia dapat nombor dua ke apa? Ambil pat getah, kita menangis sekali, pukul, pok, pok, pukul. You macam ni you belajar Syamugam eh?You tak tahu ke kita susah sekarang? Kan mak kata habis kerja, tak buat kerja pun tak apa Syamugam, ambil buku belajar. Tengok, cikgu saya cakap, buat kerja sekolah lembab. Kalau mak pukul, saya nangis. Dah habis nangis, saya okey. Saya sudah pukul-pukul lama, Syamugam sakit mana? Sakit sini, mak dia menangis sini. Tak apalah, alah, sayang Syamugam. Nanti janganlah buat macam tu. Tengok cikgu cakap dengan mak. Saya manja-manja macam itulah. Saya dukung, dia malu. Saya tak marah, mak. Sebab you sayang mak. Mak masak bagi makan saya. Mak kadang-kadang saya sakit, masak ke rumah. Mak lantai.
在山姆刚六岁时，妈妈决定带着他投靠娘家。山姆刚的外公一只脚因车祸受伤，溃烂了40年，并发出异味，需要每天清洗伤口。而这个任务就交由当时只有7岁的山姆甘。山姆甘，你怕不怕？Masa kita sakit, kita ajar dia macam mana cuci. Time tu dia sudah belajar, dia mahu cuci sendiri. Dia kata, tak pun mak saya cuci, dia cuci. Hari-hari dia cuci kaki ayah.山姆甘外公的病况让他无法工作，家庭成员也频频出状况，这一家人陷入了困境。Dulu mak ada, abang ada, memang kita orang tak ada susah, memang senang. Dekat taman ni pun orang kata ini rumah orang kaya. Bila mak sudah tak ada, abang pun sudah tak mahu duduk sini lagi.Adik pun sudah aksiden, sudah berapa bulan dia tak kerja, air tak bayar, api tak bayar, tunggakan. Memang susah sikit, nak makan pun susah. Lagi nak dia punya duit van lagi, bantuan sekolah lagi, pun semua kena ada duit juga. Itu yang saya minta bantuan dekat cikgu. Diorang tengok rumah dulu, kita jelaskanlah. Kita semua jelas.Semua cikgu tu boleh faham. Cikgu tu kata nanti saya call itu suci. Saya pun tak tahulah suci itu apa. Saya tak tahu. Hello. Abang. Teman kan? Dikentang.经过访谈后，慈济志工决定每个月固定给予山姆甘一家人物资补助。就是说本来不是给他现钱的，就是他讲说现钱他不方便去买，要买些米啊、油这些是很重，他身体也不是很好的那一种，所以他没办法，就是给他物资方便他。你在这半天了吗？干什么落地？那。Sekarang ada sarapan dah puas hati yo. Dulu tak dapat sini tak lah belum makan susah. 从2016年开始，志工持续关怀这家人。除了食粮补助，志工为了让山姆甘的外公能够得到专业的照顾，所以补助交通费，让他到医院清洗伤口。更重要的，不能让孩子的学业间断，所以也资助山姆甘的交通费，让他能继续读书。然而，志工给予这家人的协助，却引来非议。左营又是不了解，会讲说：“哇，你们之间这么帮着人，我也是常常遇到这种东西。”我讲我们要去了解一个人，不要看人家的外表，看人家外表未必是人家是真的是有钱呐、啊。他之前留下的，难道你要家屋子全部卖掉吗？这是不可能的事情。那住哪里？我孩子很小的时候，我也是单亲的嘛，我要一手去做工，自己养大两个孩子啊。有父亲，有兄弟姐妹，可是我从来没有去向他们要说你要借我钱，我要养好孩子，我没有咯。我就自己一个人可以做几份工，就是要把孩子长大养大的。所以我觉得单亲妈妈不容易做，自己是单亲的，自己是懂得那种感受是怎么样啊。他又不能够做工，你看身体这样不健康，我还可以去做工，他真的不健康。捉襟见肘的生活，让苏家塔对生活费的控制步步为营。
志工了解苏家塔无法外出工作，为了能让他在庆祝屠妖节前赚取额外收入好过节，便鼓励他在佳节前做饼干，由慈济采购作为送给印尼照顾户的礼品。志工亲自带着苏家塔去采购食材，更上门指导他做饼干的技巧。在旁的山姆干乖巧地协助妈妈做小帮手。他妈妈一拿那些粉出来，他就会去拿盆。他妈妈所讲的东西，他一定会记住，所以他跟他妈妈的互动会很好。他妈妈做什么他都懂的，所以妈妈教他还是很好。就在这边。Saya memang fikir, ayo tahun ni memang kita orang tak sambut tiba wali lah. Cici boleh tolong, kakak-kakak sini pun boleh tolong kita orang. Tak ada, saya pun tak tahu macam mana nak beli baju untuk anak saya. Saya memang tahu-tahu tak pernah beli baju untuk anak saya. Betul ke saya tak pernah beli? Saya nak beli untuk baju saya pun, saya semua orang bagi saya pakai. Saya tak bohong, ini semua pakaian saya semua ni orang yang bagi.有了助力和鼓励，山姆干陪着妈妈合力完成了100罐的饼干。Memang seronok, saya tak pernah pegang duit sebanyak tu. Setakat 50-100 adalah 1,000 memang tak pernah pegang. Saya sambut tiba wali memang beriah saya sambut. Ini baju.Saya beli untuk Syamuga. Inilah seluar yang saya beli untuk Syamuga dan slipper. Ini sajalah saya boleh. Ini mak beli kes-kes untuk saya. Bawa anak saya pun mau ni Syamuga, mau ni Syamuga, mana tak pemain apa. Jadi cakap satu perkataan. Saya berbazir duit. Tak payah mak beli banyak.山姆干乖巧又懂事，妈妈一直内疚自己没能力给孩子奖励，这份额外收入让她圆了这份心愿。妈姐，那地打的不多，还被人给杀掉了。你不多啦 ？Prestasi Academy 什么啦？山姆干努力不懈的精神也感动了志工，便提报他申请慈济的奖助学金，并送来奖助学金小册子。让他学习自我检视。你那天阿弟又跟他独立是没有得打。哇，写好了哦。哇，除了笑。他是在什么半夜什么的啊？他被过那个节，那么给他上班了吗？不干班就忘班。Makan pergi main. Dari kerja sekolah tak puas, bukan tak puas. Dari kecil-kecil, dia pergi sekolah. Pergi sekolah siang-siang pagi baru sign, baru apa kopi itu tidak sekolah, kerja rumah. Semua main sign. Shan Mu Gan 在小册子自我期许一页，写下心中的期许。倒是真的很感动哦！你看有几个小孩子会这样子想，因为我相信也是妈妈影响力很大。妈妈讲小小教他，我们苦我们要怎样？你改天长大你要怎样去完成这个大学？这些妈妈一定有在跟他讲，所以你看妈妈讲的每一句话，他都会很记在心里。所以他有这种想法是很值得我们去疼惜这个孩子。马六甲慈济自2012年起，每年定期举办奖助学金颁发典礼，
志工和各源流学校紧密配合，了解学生课业和生活情况，挨家挨户走访穷街陋巷，就为了帮助像山姆干一样努力的弱势孩子。感恩、尊重、爱。山姆干以优异的成绩获得学业进步奖，让妈妈感到自豪。Memang seronok sebab bukan semua orang dapat beasiswa. Siapa yang pandai, bagus dia orang saja dapat. Tengok keluar-keluar nama Shamugam. Ayuh, memang seronok saya tengok. Sebab tak pernah Shamugam dapat macam ni. Okay.山姆干瘦小的身躯却怀抱着远大的梦想，梦想带着家人走出贫穷，让母亲不必为生活为自己发愁。看着渐渐长大的孩子，苏加塔深感欣慰。他知道孩子的懂事不仅安了他的心，更足以为他支撑半个家。阿达邦的香公saya satu saja, dia belajar elok-elok, duduk satu kerja, tapi jangan tinggalkan saya. Dia kerja jauh-jauh pun jangan tinggal saya.Saya ada rakyat. Saya nak patut you takkan tinggalkan, Mak? Kenapa? Saya tak mahu pergi ke rumah sulit.不是每个孩子都懂得妈妈的眼泪，也不是每个孩子都承受得住寄望的重担。九岁的山姆干努力分担妈妈的辛劳，来换取妈妈的微笑。他的守护为一个破碎的家拼起幸福和希望。